Okay guys, assalamualaikum, selamat petang. Okay guys, petang ni cuaca bukan main cantik lagi, terang benderang. Alhamdulillah, cuaca elok. Hari ni aku nak try main ikan haruan. Okay, di tempat ni tempat yang lama tapi di dalam kawasan hutan ni guys. InsyaAllah, kalau ada rezekinya petang ni, kita akan strike. Apa-apa pun, kita cuba dulu macam mana. Semoga ada strike untuk petang ni. Okey, ni laluan dia guys. Okey. Laluan hutan sikit. Agak bersemak sikit. Pada kaster-kaster di luar sana tu. Kalau nak pergi tempat-tempat macam ni, berwaspada. Sentiasalah melihat di kanan kiri anda. Okey, untuk mengelakkan ada apa-apa ke, okey. Binatang-binatang ke, biawak ke, kadang-kadang kita tak tahu guys. Kadang-kadang biawak ni main redah je, dia sondol lah kau. Kita berjaga-jagalah. Okay. Alhamdulillah, kita dah sampai kat tempat ni. Kamu nak kena meranduk sikit lah, jom. Kita randuk dulu, pelan-pelan, tengok. Aku dah lama tak pergi tempat ni guys. Agak dah bersemak sikit kawasan ni. Agak bersemak sikit lah, kena randuk. Okay guys. Okay, ini adalah peti bok aku. Tak banyak umpan dia, soft frog. Soft frog banyak lah, soft frog. Okay, jam frog. Ini aku dah campur ni, dia dah jadi bok rojak guys. Aku paling suka pakai sawadi, soft frog ni guys. Killer lah. Tapi petang ni aku nak try main pakai jam frog. Okay, ni jam frog aku beli daripada Boy Tap Thailand. Aku minat gak benda ni. Sedap lah pakai. Tapi tak tahulah. Arak-arak adalah strike guys untuk petang ni. Joss. Okay guys. Jom. Kita try umpan ni macam mana. Okay guys. Jom kita try dulu. Cuaca yang cantik. InsyaAllah ada rezekinya. First cast of the day. Oh, sangkut. Sangkut sikit guys. Okay, kita ketak sikit dia punya ni. Okay. Cash all of these shells right to the face if you want it. I call up X, I need a P, now he on it. I'm laying low, I'm out the mix, what you call it. I'm in my zone, I'm up right into the morning. Grind and shine, I stop the shit because I own it. We in the club, we got a blicky and perform it. If I get a deal, I want the shit in all harness. East and Shore, freak bitches was all on us. I'm from Baltimore, we young nigga, kill shit. Fuck all the hate, fuck all the IG comments. My niggas trying to spit. Easy mix this. You can cash all of these shells right to the face if you want it. I call up X, I need a P, now he on it. I'm laying low, I'm out the mix, what you call it. I'm in my zone, I'm up right into the morning. Grind and shine, I stop the shit because I own it. We in the club, we got a blicky and perform it. If I get a deal, I want the shit in all harness. East and Shore, freak bitches was all on us. I'm from Baltimore, we young nigga, kill shit. Fuck all the hate, fuck all the IG comments. My niggas tryna spit. Oh, habis ikan aku dikocak. Nampak gayanya aku pakai SP dah guys. Kalau tak kena juga aku tak tahulah. Memang kumpau. Apa-apa kita try dulu. Tengok-tengok ada hasil ke tak ada. Rezeki kita tak tahu ni. Biawak dia bukan main basah lagi guys. Habis ikan dalam diri kerjaan. Aduh guys.
aku tak tahu nak pakai umpan apa dah guys kat sini. Ada idea tak? Ada idea bagi tahu. Mana tahu idea korang ni boleh mendatangkan hasil. Ha, kalau kat tempat macam ni, seeloknya kita kena pakai umpan apa guys? Ha, boleh komen di ruangan bawah nanti. Ha, tak apa, tak apa. Tak ada masalah. Komen je. Ha, kalau andai kata petang ni aku kumpau untuk video petang ni. Ha, gengs, boleh komen kat bawah tu. Umpan apa yang elok untuk aku pakai di kawasan macam ni. Okay. Ha, kita berkongsi. Kalau strike, alhamdulillah. Kalau kumpau, nampak gayanya aku kena cari itia untuk pakai umpan apa yang lebih elok untuk kawasan macam ni. Sebab ikan dia ada guys, memang ada. Tapi nak pujuk memang lama lah. Nasib lah kalau dapat. Dengan biawak dia besar kot. Mana pergi karuan ni? Haruan dah tak ada. Hai, dah nampak dah tanda-tanda kumpau. Ada sambaran, ada sambaran guys. Ada sambaran. Ada sambaran guys. Tak kena, tak lekat tadi. Rindian ni kekasihku sayang, jangan pergi dari sisiku. Rindian ni bunga hati sayang, maafkanlah kiraku bersalah. Allahu Akbar. Tak lekat guys. Walas, tak lekat. Aduhai. Dah kena dah guys. Aduh, walas ni. Tak lekat lah. Aduhai. Besar tu. Aduh. Ayang ke? Oh, tu dia timbul. Oh, tu dia timbul. Dia timbul. Dia timbul. Dia timbul. Dia timbul.
Ada lagi, kak, dia ada lagi. Aduh, ini. Sangkut. Sangkut, geng. Duh. Sangkut, guys. Sayang tadi, guys, lepas pula. Besar. Aduh, rugi. Sayang, kita lari dah nak maghrib, guys. Okay, last. Okay, guys, nampak gayanya aku nari kumpau. Tapi ada makan tadi, guys, tapi cuma tak lekat dia, guys. Serius, yang tadi tu memang besar. Aku sampai tak boleh nak tarik. Drag tu aku dah kuat dah tu rasanya. Tak lekat, guys. Serius lah. Memang besar. Hari pun dah nak maghrib, guys. Aku harap korang boleh komen dekat bawah nanti bila tengok video aku ni. Bagi tahu aku umpan apa yang sesuai. Main dekat kawasan rawa ni. Nanti aku akan cari dan aku akan try main pujuk ikan haruan kat sini. Sini haruan dia memang mega-mega, guys. Memang terbaik lah. Kalau dia naik macam tadi, aku hampir-hampir. Tapi disebabkan, aku tak tahulah, mungkin mata kail ke, dia punya hook ni ke, tak lekat, aku tak tahulah. Itu memang besar, guys. Serius. Tak tipu punya. Tapi tak lekat habis. Okay, guys. Last call. Last call untuk petang ni. Okay, last call. Tak ada, kita balik, guys. Aku harap kepada aku punya penonton-penonton, subscribers yang dapat melihat video ni, insyaAllah kita akan jumpa di lain video. Jangan lupa like, komen dan subscribe, guys. Jangan lupa like, komen dan subscribe, guys. Ha, nak lah aku baling lagi nampak. Geram, guys, tadi lepas. Okey, kepada aku punya ni penonton-penonton baru, jangan lupa yang menonton like, komen dan subscribe di bawah ini. Subscribe itu adalah gratis, guys. Okey, guys, sampai sini saja video aku. Hari ni aku kumpau. Alhamdulillah aku dapat juga mancing untuk petang ni walaupun aku kumpau. Kita jumpa di lain video. Assalamualaikum.